Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bakal mengadakan mesyuarat khas berkaitan urusan pilihan raya negeri PRN Melaka ke-15 pada 18 Oktober ini di Melaka. Ini disahkan setiausahanya Dato' Ikmal Rudin Ishak menerusi satu kenyataan. Mesyuarat khas itu akan dipengerusikan pengerusi SPR Dato' Abdul Ghani Saleh bagi membincangkan beberapa tarikh penting PRN itu. Ia termasuk tarikh pilihan raya, hari penamaan calon, hari pengundian, daftar pemilih serta persiapan lain bagi melaksanakan pilihan raya tersebut. 4 Oktober lalu, empat ADUN Melaka mengumumkan hilang kepercayaan dan menarik sokongan terhadap kepimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali sekaligus membawa kepada pembubaran DUN dan memberi laluan kepada PRN diadakan. Berdasarkan Fasal 4 Perkara 19, Perlembagaan Negeri Melaka perlu mengadakan PRN dalam tempoh 60 hari dari tarikh pembubaran.